وتبسط البذل بوعد المجاز وتقتدي رضا بغير السخط فإيقة الألفية تبني معتي وهو بسبق الحائض تفضيلا مستوجب ثنائيا جميلا والله يقضي بهبة الوافرة لوله في درجات الأخيرة بسم الله الرحمن الرحيم كلامنا لفظ المفيد الكستقيم واسم وفعل ثم حرف كلم وعده كلمات والقول عام وكلمة قد يؤم بالجر والتنوين والنداء وآل ومسند للاسم تمجيز الحصان بتفاعل تواتت علي ونوني أقبلن فعل ينجلي سواهما الحرف كهل وفي ولم فعل مضارع يلي وماذي الأفعال بالتامز واسم بالنون فعل الأمر الأمر الفهم والأمر إن لم يكن للنون محال فيه هو اسم النحو صواحيها بسم الله الرحمن الرحيم والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني كشبح ودعي في اسمي جئتنا والمعنوي في متى وفينا وكنيابتي عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا ومعرب الأسماء من شباح الحرف كأرض وسما ومضي البنيا وأرب مضارعا من نون التوكيد مباشر ومن نون إناسك يا رعنا من فتن وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أن يسكنا ومنه ذو فتح كأين أمس حيث والسكين كم والرفع والنسب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نهو لن والاسم قد من جر كما قد خصيصا بأن ينجزما وارفع كسرا كذكر الله عبده يسر وجزم بتسكين روما ذكر ينوب نحو جاء خبني نمير وارفع بواو وانصبن بن ألف واجر بياء ما من الأسماء صف من ذاك ذو أبانا والفام الحيث الميم من أب أخ حم كزك وهن والنقص في هذا الأخير أحسن وفي أب هي يندور وقصرها من نقصهن أشهر وشرط ذا الإعراب أن يضطن لال يك جاء أخ أبي كزع تلا بالألف ارفع إذا بمضمار مضافا وسلا كلتا كذا كاسنان واسنتان كابنين وابنتين يجريان وتخلف الي في جميع الآل جرا ونسبا بعد فتح القد أولب
وارفع بواو وبجرجر وانصبي سليم جمع عامر ومذنب وشبه زين وبه عشرون وباب ألحق وأهلنا أولو وعالمنا عليون وأرادون شزا وسنون ومثل عين قد يري الذنباب وهو عند قوم يطارد ونون مجموع وما به التحق فافتح وقل من بكسره نطق ونون ما ملحق بي بأقص ذاك استعمالوه فانتبه وما بتا وآلف قد جمع يكسر في الجر وفي النصب معا كذا أولا من قد جعين كأزرعات فيه ذا أيضا قب وجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يضب أو يكو بعد أن راضب واجعل لنعوي يفعلان رفعا وتدعينا وتسألونا وعذفها للجزم والنصب سماك لم تكوني لترمي مظلما وسمي معتلا من الأسماء ما كان مصطفى ما كريما فالأول الإعراب فيه قدرا جميعه وهو الذي قد قصرا والثاني منقص به ظهر ورفعه ينوى أيضا يجار وأي فعل آخر منه ألف أواو نوياء فمعتلا عرف فالألف أنوي فيه غير وأبدي نسب يدعو يرمي والرفع فيه منوح وزب جازما ثلاثهن تقضي حكما لازما بسم الله نكرة قبل أن مؤثرا أواقع موقع ما قد ذكرا وغيره معرفات كهم وذي وهند وابني والغلام والذي فما لذي غيبة أو حضوري كأنت وهو سمي بالضمير وذو اتصال منهما لك ولا يلي إلا اختيار الأبدا كالياء والكاف من ابن أكرمك والياء والها من سليم ملك وكل مضمار له البنا يجب ولبز ما جرك لبز ما نسيم للرفع والنسب وجر النصاله كعرب بنا فإننا نلنا المنح وآلف والواو والنون لما غبا وغيره كقام واعلما ومن ضمير الرفع ما يستتير كفعا أوافق نغتبط إذ تشكر وذو ارتفاع وانفصال أناه وأنت وانفروع لا تشتبه وذو انتصاب في انفصال جعلا إيايا والتفريع ليس مشكلا وفي اختيار إلا يجيء المنفسن إذا تأتى أن يجيء المتصن وصل أو ابصلها أسلنيه وما أشبهه في كنته الخلف تما كذاك خلتنيه واتصالا أختار غير اختارني فصالا وقدم إن أخص في اتصالي وقدم ما شئت في انفصالي وفي اتحاد الرتبة تلزم فاصلا وقد يبيع الغيب فيه واصلا
وقبل يا النفس مع الفعل تزم نون وقاية وليس قد نزم وليتني وشرتي نادرا ومعلى علك كسوى كن مخيرا في الباقيات واضطرارا خفف مني وعني بعد من قد سلف وفي لدني لدني قل وفي قدني وقتني العذف أيضا قل يفي بسم الله الرحمن الرحيم قال محمد أحمد رب الله مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا وأستعين الله في ألفي يا مراشد النحو بها مهوية تقرب الأقصى بلفظ مجاز وتبسط البذل بوعد مجاز بالجر والتنوين والنداء وآل ومسند للاسم تمجيد الحصل بتفعا ويفعلي ونوني أقبلن فعل ينجلي سواهما الحرف كهل وفي ولم فعل مضارع وماضي الأفعال بالتامز واسم والأمر إن لم يكن للنون محان فيه هو اسم النحو صهو حياها بسم الله الرحمن الرحيم والاسم منه معرب ومبني لشباه من الحروف مدني كشباح الودعي في اسمي جئتنا والمعنوي في متى وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا ومعرب الأسماء ما من شباه الحرف كأرض وسما وفعل أمر ومضي البنيا وأعرب إن عاريا من نون التوكيد مباشر ومن سنك يا رعنا منفوت وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أن يسكنا ومنه ذو فتح كسر وضم كأين أمس حيث والساكن كم والرفع والنسب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نحو لن أخابا والاسم قد خصيص بالجر كما قد خصيص الفعل أي فارفع بضم وانصب الفتح الواجر كسرا كذكر الله عبده ياسر واجزم بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاء خبني نمير وارفع بواو وانصبن بالالف واجر بياء ما من الاسماء صف من ذاك ذو ابانا والفام الحيث ميم من أبو الأخ حم كذاك وهن والنقص في هذا الأخي
وفي أب وتاليه ينظر وقصرها من نقصهن أشهر وشرط ذا الإعراب أن يضبنا لا لليك جاء أخو أبيك زعت الله بالآلف ارفع كلا إذا بمضمار مضافا وسلا كلتا كذا كاثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان وتخلف يفي جميعها الآلف جرا ونسبا بعد فتح القد أولب وارفع بواو وبجرجر وانصب سليم جمع أمير ومذنب وشبه زي عشرون وبابه ألحق أولو وعالمنا وأراضون شزا وسنونا وبابه إن قد يرز الباب وهو عند قوم ونون مجموع وما به التحق فافتح وقل من بكسره ناق ونون ما ثنيا والملحق به بأقصي ذاك استعماله فانتبه وما بتا وآلف قد جمع يكسر في الجر وفي النصب معا كذا أولا تولى ذي اسما قد جوعين كأزرعات فيه ذا وجر بالفتحات ما لا ينصرم ما لم يضف أو يكو بعد أن راضب واجعل لنحوي يفعلان النون رفعا وتسألونا وحذفها للجزم والنسب سماك لم تكوني لترومي مظلما وسمي مقتلا من الأسماء إما كالمصطفى والمرتقي فالأول الإعراب فيه قدرا جميعه وهو الذي قد قصرا والثاني منقص به ظهر ورفعه ينوى أيضا يجار وأي فعل آخر منه ألف أواو نوياء فمعتلا عورب فالآلف انوي فيه غير الجزم وأبدي نسب ما والرفع فيه منوي احذف جازما ثلاثهن تقضي حكما لازما بسم الله الرحمن الرحيم نكرة قبل المؤثرة أواقع موقع ما قد ذكرا وغيره معرفات كهم وذي وهند وابن والغلام والذي وفما لذي غيبات أو حضوري كأنت وهو سمي بالضمير وذو اتصال منهما ولا يلي إلا اختيار يارا أبدا كالياء والكاف من ابن أكرمك والياء والها من سليم مالك وكل مضمار الله البنا يجب ولبز ما جرى ما نسم للرفع والنسب وجر النصلا كعرف بنا فإنا لنن المنح وآلف والواو والنون لما غبا وغيره كقما ومن ضمير الرفع ما يستتير كفعا أوافغ نغتابت استشكر وذو ارتفاع وانفصال أناه كأنت والفور وذو انتصاب في انفصال جعلا إيايا والتفريع ليس مشكلا وفي اختيار لا يجيء المنفسد إذا تأتى أن يجيء المتصن وصل أو ابصلها أسلنيه وما أشبهه في كنته الخلف تما كذاك خلتنيه واتصالا أختار غير اختاراني في صلاة
وقدم الأخص في اتصال وقدم ما شئت في انفصال وفي اتحاد الرتبات الزم فاصلا وقد يبيح الغيب فيه واصلا وقبل النفس مع الفعل تزم وقاية وليس قد نزم وليتني فشوى ليتنا دارا ومعلى علك كسوى كن في الباقيات واضطرارا خفف مني وعني بعد من قد سلف وفي لدني قل وفي قدني وقتني الحذف أيضا قل يفي نكرتون سكالي لكي بسم الله الرحمن الرحيم نكرة قبيل المؤثرة واقع موقع ما قد ذكر وغيره كهم وذي وهند وابني والغلام والذي فما لذي غيبة أو حضوري كأنت وهو سمي بالضمير وذو اتصال منهما لا يبتدى ولا يلي إلا اختيارا أبدا كالياء والكاف من ابن أكرمك والياء والها من سليهما مالا وكل مضمار الله البنا يجب ولبز ما جرك لبز ما نصب للرفع والنسب وجر النصالة كعرف بنا فإننا نن المينا وآلف والواو والنون لما غبا وغيره ومن ضمير الرفع ما يستتير كفعا أوافغ نغتبت استشكور وذو ارتفاع وانفصال أنا هو وأنت وانفور علا وذو انتصاب في انفصال جعلا يا والتفريع ليس مشكلا وفي اختيار لا يجيء إذا تأتى أن يجيء المتصن وصل أو ابصلها أسلنيه وما أشبهه في كمته الخلف تاما كذاك خلتنيه واتصالا اقتراني وقدم من أخص في اتصالي وقدم ما شئت في انفصالي وفي اتحاد الرتبات الزم فاصلا وقد يبيح الغيب فيه واصلا وقبل النفس مع الفعل تزم وقاية وليس قد نزم وليتني فشاوى ليتنا دارا ومعلى علك كسوى كنت مخيرا في الباقيات واضطرارا خفف مني وعني بعد من قد سلف وفي لدني قل وفي قدني وقتني الحذف أيضا قد يفي بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة النبي والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى
ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Api kurang sikit lah. Sekarang ada An'alamatul thalisatu. Al'alamatul thalisatu min alamatil ismi dukhulu al fi أول الكلمة نحو الرجل الرجل والغلام غلامي والفرس والكتاب والبيت والمدرسة فهذه الكلمات كلها أسماء لدخول الألف واللام في أولها. Tak payah hok ni alamat hok nyata sangat. Kata musannif rahimahullahu taala an alamatu tsalisatu. Mubtada tu bermula tanda. Bermula tanda yang ketiga. Bermula tanda yang ketiga yang datang nama tiga ia tanda tu. Soalan kata yang ketiga ni di segi bilangan saja ni, di segi bilangan ya. Yang ketiga ia kira bilangan padahal wakat yang ikut tok mana dulu pun tak apa asal cukup alamat sudah. Bukan tak kena-kena alamat nung dulu ke baru hak ning ke. Hidup di kita kena. Ada dah setengah orang yang kena alih-leh dulu. Kena isi dengan alih-leh. Setengah orang. Maka kira bilengi pada bilengi saja. Bermula alamat, bermula tanda. Yang ketiga, yang datang nama tiga, ia tanda tu kalau kira. Ia alamat. Dari segi bilengi. Bermula alamat yang ketiga tu alamat tu mubtada ats-tsalisatu tu kita i'rab jadi sifat dia lah. Alamat yang ketiga. Mana alamat yang ketiga? Ko dulu. Dok kecek alamat gapo ni? Min alamatil ismi. Tu. Han ke ada alamah. Tu. Nak hal pada alamah pun boleh. Nak hal pada mustatil salisah pun sah. Tu. Di situ. Hal keadaan alamah tu. Jadi jumlah tu. Cibi jumlah. Jatuh jadi hal. Jadi hal lah kita i'rab jadi hal. Kerana apa? Kerana jatuh. Apa jam jeru tu. Yang dikatakan cibi jumlah tu. Jatuh kemudian daripada isim ma'rifah. Di sini kena kepada an alamah tu. Salisah ya sifat dia. Ya, baru kira sifat ya. Ya tak leh dia kena turun punggung musuh semata hak tu. Han keadaan alamat tu tu kainatan. Ha kena kata gitu. Adalah ia alamat tu. Tu min alamatil ismi setengah dari. Min tu pakai min litab'id. Akhir mari. Han keadaan alamat itu kainatan. Min alamat adalah ia setengah daripada segala tanda-tanda isim. Tanda-tanda yang menunjuk atas isim. Gitu. Min alamati al-ismi. Alamatin dalatin al-ismi. Gitu. Nak royak alamat yang ketiga pula. Pecemi. Orang tua kata pecemi tepat cek. Nak peceme yang ketiga. Han kata peceme itu daripada segala peceme-peceme yang menuju atas isim. Itu habis itu. Berarti kita di sini alamat isim itu banyaklah. Alamat isim itu banyak. Maka hak ketiga daripada itu. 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 Habis itu tak apalah. Mana alamat yang ketiga?
alamati tu majrur eh. Ha, khaufak tu dengan kasrah kerana jamak mu'annas salim. Alamati mudhaf al-ismi mudhaf ilaih. Khaufak agak. Bermula alamat yang ketiga daripada alamat isimnya ialah khabar duduk situ. Dukhulu al, dia kata ialah masuk oleh alif lam, oleh al. Dukhulu tu i'rab jadi khabar, dukhulu tu jadi mudhaf, qasad alif lam, al tu jadi mudhafun ilai. Kita nak kelima al masuk oleh lapa al. Yani alif lam itulah yang ibarat dengan nama, ibarat dengan musamma, kerana dua huruf dah. Masuk tapi sini kalau kita kira masuk ni, ya kalau kita kira masuk berarti kita nampak kata yang masuk. Lepas tu kalau kita kata, kalau kita pergi tengok pak yuk ya ada siap dah, kita tahu mana kata yang masuk. Kadang-kadang dia ada dah dulu lagi dah tak ada kena masuk pun lah. Aha, maka lapa masuk ni tak ada syarat, asawi ada sudah. Ada sudah. Masuk tak masuk ikut ia. Kadang-kadang ia tumbuh lah tu. Mari dia asal lagi lah. Supaya rajulun. Kita katakan lah. Kita kata rajulun. Tak ada. Bila masuk ar-rajulu. Ha, baru masuk. Nah, baru masuk kita kata. Lepas tu kalau alilai tu hampir sikit asal lagi dah. Ha, alilai. Ya, ya macam-macam pula alilai ya. Ya alilai ni. Alilai mausun kita kata. Ha, tak apalah asawi ada alilai. Walaupun alilai zedah sekalipun. Itu. Ha, ya kira isim dia kata. Habis itu. Masuk kali itu. Lapa masuk ni dengan makna wujud lah dah. Dukun. Yang ni wujud. Du'an. Ha, gitu. Makna gitu. Alamat yang ketiganya ialah. Dukhulu al. Yang ni ada alif lam. Dukhul yang ni wujudu al, ada alih le, ada alih le, alih dan le. Itu ada di mana? Fi awalil kalimati. Jadi fi takluk pada dukhul ni, takluk pada dukhul. Dakhala fi, dakhala fi. Haa gitu. Masuk oleh alih le, masuk fi pada, takluk situ pada pada dukhul. Aku api. Katuk dah. Katuk dah. Api kurai. Tapi kita jangan kurai tu api lah kita. Api api yang dikurai. Lama kira pun jadi kurai agak. Tu api. Tak boleh. Kita kena kuat semua. Walaupun api kurai pun kita kena kuat. Tu. Kau tak say laginya api duk kuat, kita kurai. Ha, tu hak tu teruk. Ha, dah. Yalah tak? Semangat cek bateri kena cak penuh semua. Bateri ngaji tu lah. Bateri jalan tak kena cak. Ia penuh semua dah tu. Bermula alamat yang ketiganya ialah dukhulu'an. Ialah masuk. Yang ni ada alih leh yang kata. Masuk mana? Dukhul fi awalil kalimati, masuk pada permulaan. Ya terjemuh jadi Melayu belaka. Kita kena pada pada awal. Awal tu arak dah. Cuba cari bahasa Melayu kita mari terjemuh. Sebab alamah kita kena bermula alamat yang ketiga. Jadi alamah arak juga. Cuba bahasa Melayu kita mari apa alamat bahasa Melayu kita. Kecek. Sut-sut tak ada dah kakak ambil hak dia. Tak apalah. Kecek mudah-mudah ni tak apalah, alamat-alamat kita dah kecek hari ya dah. Cuma kira bahasa kita, jangan hilai bahasa kita tu. Lama telah dengan masa tu, right. Kalau ni pun banyak right dah. Kecek siya apa semua dah. Kecek naya tu gitu-gitu ya, bunyi pelek pula dah orang tani sendiri. Bermula alamat yang ketiganya ialah dukhulu'an, ialah masuk oleh alih leh. Masuk di mana? Fi awalil kalimati, masuk pada permulaan. Permulaan mana? Permulaan bagi kalimah. Bagi kalimah yang tertentu. Kalimah. Bagi suatu kalimah. Tu. Ikutlah. Ha, pada awan bagi kalimah. Kalau kita kira sungguh lagi awali tu ya. Ya idhafah tu awali al-kalimati idhafah tu
Kalau kita kira lagi idopak tu, boleh kata idopak bimakna min tu. Dia kena kata kena. Masuk oleh alih leh, masuk pada yang pertama daripada kelima. Pada, jadi masuk pada huruf yang pertama daripada kelima. Tapi ya kecek lagu tu tu tak sunyi daripada iskan. Kenapa? Kerana hok masuk bukan masuk pada awal kelima, masuk dulu pada awal lagi. Kalau kita kata masuk pada awal, lapa rajulu ya kena masuk di mana? Masuk pada awal kelima ha. Mana awal kelima? Ni ro. Kalau masuk pada awal kelima, kena al-jul, al-julun. Dia masuk di awal. Berarti tempat awal tu, dia mulai masuk dah. Berarti dia masuk, dia bukan masuk di awal. Awal dia ada situ. Masuk pada tempat yang hampir dengan awal. Kalau kita kira. Tapi kalau malah kira pun tak usah kira lah. Ha, ni bukan awal. Ni tepat yang dekat dengan awal. Oh, awalnya roh. Kalau masuk pada awal jadi tinih di roh tu. Kalau gitu, kalau nak kecek lagi, kalau tak saya kecek pun tak apa. Fi awalil kalimah. Ni bagi orang yang pesan wahim mikir deh. Kalau orang tak wahim mikir, pakai kira sekaligus. Pada awal kelima. Jawab situ. Awalil kalimati. Pada awal kelima kena kata gana fi mahallin qaribin min awalil kalimah. Pada satu tempat yang hampir ia tempat tu. Dia masuk di tempat hok dekat, dekat daripada awal bagi kelima, lekat daripada huruf yang pertama daripada kelima itu. Huruf yang pertama daripada kelima tu ra masalan, masuk di dekat-dekat tu di apa tu. Tu eh kira lagu tu belaka. Kalau fi akhirihi pun, fi awali, fi akhiri ialah belaka tu kecek pe bahasa Arab ialah lagu tu. Kecek tak jalan majat berlaku. Tu habis itu. Orang panggil majat. Mursan lah. Tu. Majat mursan. Kiranya kerana. Kerana. Alaqah mujawarah. Alaqah mujawarah. Panggil pada awal. Pada apa panggil pada awal? Pada tempat yang dekat pada awal tu. Sepanjang hari kiamat tu, yaumul akhir. Padahal bukan hari yang akhir. Kerana hari akhir semua hari akhir dunia. Hari mula-mula, hari lain pula. Dah, cuma dinamakan hari akhir. Kerana dia berdepak, berhubung dengan hari yang akhir tu. Yaumul akhir. Habis itu. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi. Pahadak tu, duduk nengung gapo. Pahadak, ni. Masling, pahadak, seling. Tak apa. Ya kata masuk oleh alif lam, masuk pi awalil kalimati, masuk pada permulaan bagi kalimah. Jadi pada tempat yang hampir ia daripada huruf yang pertama daripada kalimah itu. Huruf pertama bagi kalimah tu ra masalah. Maka dekat dengan huruf pertama tu ke apa? Tu situ tempat tu alif lam masuk gak lagi. Apa dah? Boleh fi awalil kalimati. Misalnya tak ada ayah lagi ni. Misalnya nahu ar-rajulu. Ar-rajuli boleh, ar-rajulu boleh. Kalau ar-rajulu kita pakai jadi hikayat lafaz. Qasad lafaz tu jadi mudhaf ilaih. Kalau ar-rajuli pun boleh baca tajalih idhafah. Idopak lalu boleh.
Tu kalau kita idhofah. Idhofah belakang ar-rajul pun kita idhofah agak. Tapi idhofah atas adalah hikayat. Nahu ar-rajuli. Tak apa agak tu. Seperti lapa ar-rajulu. Rajulu tak apa. Seperti lapa ar-rajulu. Tengok ar-rajulu iseng tak? Masalah yang iseng tak ar-rajulu? Sebab apa? Boleh kata iseng. Gana dia mahu kata iseng? Sebab apa? Sebab apa? Ar-rajulu ni iseng ke tak orang panggil? Kelima iseng tak? Iseng orang panggil. Nah huyak sikit nah. Tolong huyak dia. Ada apa? Dengan malah dekat dah. Ada? Boleh oyak molek nah. Oyak molek. Masuk lele. Tu. Oyak molek dah tu. Tak nak tunduk tak apa nak oyak. Tu. Oh, ya kena pakai harap dia. Ya muda sekali. Ya 14 ya baru. Dia budak lu. Kira harap dia. Harap we sama-sama deh. Tu. Skoda ya lah. Skoda ya. Ya coning. Ya derah dia kalau ngapa. Runing. Cepat dia. Kalau tewas ngapa derah dia. Tewas reti tu ada-ada cepat kita. Tapi tewas ngapa tu cepat orang muda. Kalau dia ambil sungguh style Alfiah buah. Kalau dia nak sungguh Malaysia je sahaja. Nak tanya kakung je raya tu. Kata musannif rahimahullahu ta'ala. Nahu ar-rajuli. Yani wa misalu ismi. Misal iseng lah ni. Nak misal iseng. Wa misal tak ada ayat lah ni. Wa misalu zalika. Zalika. Kau dulu. Nak misal apa? Hai, tak sudah juga. Misal iseng saja. Kan tak misal dengan Zaidun. Kalau misal iseng. Nak misal apa? Nah. Nahu khobar muqtada mahzub. Takdir muqtada yang dihazah tu. Hak ni cerak dah. Kadang-kadang lagi tak yawai hak ni mari. Misal lu zalika. Hak macam mana carinya hak ni kita sakit kepala. Nak misal apa? Bermula misal bagi dimakian. Misal apa? Misal gapo? Misal bagi misal bagi nak misal gapo ni? Iseng hok masuk lele. Kau nak misal lele hok masuk iseng. Hok tolong dah. Misal zalika zalika alismi apa? Pak sifat dia alismi. Allazi dakhala wa tuq fi apa dakhala fihi tuq dia ya baqa fi padahal anlah pun boleh al tak apa dah nahu bermula misal bagi isim yang telah masuk padanya pada isim allazi ni ait masuk oleh al alif lam bagi dakhalah misal bagi isim hok masuk alil pada dia deh misalnya nahwu ya kata seperti ya kata seumpama ar-rajuli ar-rajulu betul. Seperti lapa ar-rajulu. Seorang lelaki itu. Seorang lelaki itu. Itu makna. Kalau kira kot makna. Jatah tu. Hak maklum tu lah. Ya makrifah. Makrifah dengan alil.
apalah tugas ya gapo, asal kita nak di alilah tu je. Tugas apa kau kira semula? Alilah ta'rif ke, alilah mausun ke, alilah zaidah ke, kau kira ditugas semula. Asal we nampak tuwe alilah dulu. Cik kata isim. Wal gulamu atau pada rajulu dalapa al gulamu. Al gulam asalnya gulamun. Kita tahu. Lepas tu masuk alilah al gulamu. Apa nama hamba itu ataupun budak itu, budak yang ni budak yang khidmat tu lah, hamba tu lah kita kata hamba, hamba itu tu ataupun budak itu tu tak apa juga, gulam ya gulam ya gulam, hei budak hei hawa tu. Wal farasu atau pada ar-rajulu dan kuda itu, faras kuda, alilai tu, faras kuda. Wal kitabu, dan kitab itu, dan kitab itu, ni, kitab ni tak ada orang nak bahasa Melayu dah, kitab dah, orang tu nenek kita pakai cek kitab, Amir Harap mari kata. Buku itu, buku, tak apa dah, buku itu, buku. Tu habis itu alilah dah. Isim belakang seling tu, ya alilah dah belakang tu. Isim belakang tu kalau orang tanya kelimah apa isim sebab alilah dah. Wal baitu dan rumah itu, sebuah rumah itu, so belakang tu kalau kira. Sebuah rumah itu kalau tak ni sebuah buku itu, ni sebuah rumah itu, sutir rumah tu. Rumah tengok. Ni kena kembali kepada takrif bagi isim tu nyata lalu dah kena dalam alam sama dia dengan tidak ada, tidak ada qarina gapo. Wal madrasatu dan madrasah, sekolah itu, sekolah itu, sebuah sekolah itu, habis itu atau pada rajulu belakang semua habis itu. Tak apa ya, nak misal ya hak ada alihle ya, hak ada alihle. Masya Allah. Tu kita boleh reti banyak di misal tu. Kita boleh reti kata alilan ia masuk belakang pada ising sama ada ising itu yang berakal ke tidak berakal. Sama ada muzakkar ke muannah. Dia boleh berhadir daripada misal tu. Ia banyak. Fahadihil kalimatu kulluha asma'un. Asma'un jadi apa? I'rab jadi apa? Asma'un i'rab jadi khabar bagi hazi. Fa tu fa apa? Fa uttafri' tafri' pada apa? Misal nahwu tu. Pecah hai mari. Padahal kalau tak ada telefon ni pun kita reti dah, tapi tak terdeduh sangat, dia tak tubik dah hai ke. Tapi bapa boleh duk dah. Keti dah. Yang muka yang misal apa? Yang misal iseng dah ke tu? Yang misal bagi iseng hak ada lele. Iseng hak masuk lele. Kelima hak masuk lele atas dia. Tu. Maka keti dah. Bahari maka bermula ini ni hai. Ini ni weh. Tu. Maka bermula ini ni weh. Apa weh? Al-kalimatu pada pada zih. Maka bermula ini ni weh, kalimah-kalimah ni ni ah. Tu segala kalimah-kalimah. Kalimah apa kalimah? Kau dulu. So 2 3 4 5 ni. Al-sit as-sittah. Fa hadhihi al-kalimatu as-sittatu. Dah, wak sipak dia sikit. Takut tak boleh tulis apa ya. Kosong kita. Maka bermula ini kalimah, segala kalimah yang enam ni. Ini iaitu segala kalimah yang enam ni, mulai daripada rajul sampai kepada al-madrasah ni. Ini ni kulluha, semuanya takkid pada, takkid pada zih, takkid pada hadhi. Semuanya, semua bagi. Kalau kita baca takkid tu jadi tak ada mutada adalah pakai ayat atau yang tahu tahu apa panggil tabek eh. Jadi tabek atau yang tahu kit. Asmaun tu khabar.
Maka bermula ini semua kelima ni sekaliannya sekalian zi. Kalau kira domain martabat domain ya kena rajuk klik kepada muakkad. Dia takkid pada gapo. Tu dia. Taukid yang datang bi ulil muakkadi mana dia takkid pada apa? Ya kena rajuk situ. Kira marinya. Maka bermula ini kelima ni semuanya semua ini kelima. Semuanya asma'un ialah isim, ialah beberapa isim. Kena kata gitu. Beberapa isim, banyak isim tu. Tu bokeh kita kata kullu asma'un, asma'un sittatun, segala isim yang enam. Tapi takut kita gitu pahai kata isim ni isim lima ni pula dah. Saya kira, moga kelima ni, semua kelima, kelima ada apa? Ada ni, isim penih. Ya, moga semua ada kelima, jadi isim belakang dah. Maka isim pun jadi ni. Kek isim tepik lima ya. Kek isim tepik empat ya. Semua ni juga yang moga misal bagi isim dah. Habis semuanya isim, beberapa isim yang lima. Orang panggil ada lima ekor isim. Sebab apa boleh hukum kata isingnya lidukhulil alifi wal lami fi awwaliha, kerana masuk ni kira kerana semula, kerana masuk oleh alif dan lam pada awalnya. Cakap kita pula pada awalnya nyo gapo. Tengok lagi lidukhulil alifi, kerana masuk. Maksud dukun wujud. Li wujudil alifi wal lami, kerana ada alif dan lam tu. Al-dukhul itu mudhaf, al-alifi mudhaf ilaih. Dukhul itu iktibar jadi majrur bagi lam. Ya majrur lah. Iktibar dia dengan lam tu, lam haraja, dia majrur. Bila iktibar dia dengan al-alifi pula, ya mudhaf. Al-alifi jadi mudhaf ilaih bagi dia. Wal lami tu atap pada al-alifi tu. Kerana masuk oleh alif dan lam, masuk-masuk takluk pada dukhul dengan makna wujud tadi. Masuk pada permulaan daripadanya, daripada hadhil kalimat. Permulaan daripadanya, yang mula-mula daripadanya, daripada ini-ini kalimah tu. Masuk pada mula-mula daripada ini kalimah. Habis itu. Nak tanya sikit, lam ni takluk mana? Tu lam haraja tu. Hak tu duk jadi sangat. Cara ngaji dala ni lagu tu. Kena pandai-pandai-pandai ni. Kalau turut sungguh, di belakang cari komu boleh. Tapi kira cari lam, cari komu tak boleh. Tempat tak luk dia, kena reti. Terjemah tu cari komu boleh. Wajah dah wujud. Dukun, dah kala dukun masuk. Boleh. Tak luk mana weh. Kena mak kata aku pening lah. Mak pening tak? Peh dah. Peh tapi ngatuk tu ya tak masalah dah. Tak boleh. Tak luk mana lam? Cepat. Dah cepat hot ni jadi boleh pergi cepat hot lah. Duduk lama sini. Tak luk mana ni? Tak luk mana Ming? Pelagor ya pula. Kita pelagor. Pelagor Ming enah. Sup pitu dah tu. Kau sengih boy. Sengih sungguh. Ya Allah Rabbi. Lagu mana di lukuli? Lam tak lu mana? Mahzub. Muta'alak dia mahzub. Makna dia majrur dia dukuli. Makna dia ilat, taklin. Sebab tu ada orang kata ilat mana. Kita kecek ilat mana, takluk mana dah sudah. Ya, kalau kecek ilat mana tu, dia mau iktibar kepada makna bagi lam tu. Lam di taklin. Kalau dia mau kata takluk mana, dia mau iktibar kepada kerja air bagi lam tu. Itulah haraja. Kalau kita tahu, takluk mana ni atau ilat mana. Ilat bagi suatu mahzub. Jadi takluk kepada muta'alat yang mahzub. Telak yang mahzub.
illatul limahzufin je lah berlaku tu. Tak luk pada suatu mazhub. Maka suatu mazhub tu kena takdir mari lah mazhub. Pak takdir lagu mana? Kita faham daripada Qorena cakap pe tu dah. Dia kata fahadihi al-kalimatu kulluha asma'un. Nak takluk mana? Nak takluk pada hadihi, tak sah. Yoharajan dia nak takluk kepada pe'i ataupun isim yang mengandungi makna pe'i, iaitu isim masdar, masdar, isim pa'i, yoharajan. Semata-mata isim zat tak sah kita nak takluk. Zaidun fiddari, bermula zat itu di dalam rumah. Kita nak takluk fi itu pada mana? Pada lafaz Zaidun. Tak sah. Bermula zat itu, zat, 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 zat. Zai, zai, zai. Dalam rumah. Ay, boleh ya? Eh? Zai, zai, zai. Awak ulai-ulai kali. Rina nampak tak takluk. Mana dia ngajar? Zaidun fiddari. Bermula zai itu. Zai, zai, zai itu. Fiddari. Dalam rumah. Yang mengaruk gitu. Bermula zai itu. Ada iyo di dalam rumah. Mari mana ada iyo? Ha, tu hak hazah. Kainun tu isim fa'il tu sabit tu ya boleh jadi tak boleh muta'allaq. Maka nak takdir pun kena takdir. Nak tak nak ilat mana? Lah nak tak lepas dari. Ai tak leh hazi al kalimat. Ai tak leh kullu. Ai tak leh asma. Jelah nak tak leh tak lok tu. Sebab tu kena mahzuh. Kalau ada tunggu-tunggu tak apa kita tak kena mahzuh dah. Pakat tak lok betul-betul dah. Ni nak tak lok tak boleh. Lepas tu tak lelah mana takdir mari. Takdir cepat-cepat kita dah dah. Wa innama. Kanat. Ah, tak apa dah. Kanat kita sini. Atau hukimah tak apa. Tapi kanat tak apa sini. Hak ni hak asah. Kanat. Al-kalimatu. كانت الكلمات المذكورة أسماء وإنما كانت الكلمات المذكورة أسماء dan sesungguhnya dan hanya sungguhnya adalah kalimah-kalimah yang tersebut itu ialah isim. Sebab apa boleh kata adalah kalimah itu isim? Kerana ni lam tak luk mana? Tak luk pada kanat ni kalau dia nak cari juga tepat. Kerana apakah boleh adalah kalimah-kalimah yang tersebut mari naik ekor tu jadi isim belakang? Boleh hukum kata isim kerana apa? Kerana apa boleh ada begitu? Haa, kita cakap mudah. Ada begitu tu kerana... Faham tak tu? Boleh? Kerana... Ya kata, ada. Dukhulil alifi walam. Kerana ada. Jadi kerana masuk, jadi ada alif lam. Alif dalam. Ada tu atau masuk tu fi awwaliha pada awalnya pada huruf permulaan daripadanya daripada hazil kalimat tu cara dia tu dah tak payah leh sebenarnya nahwu ni mudah sup nahwu mudah sekali hok pasti takdir ni hok mudah sekali hok pasti tak kena takdir tu kena kira tu hok ni takdir ni mudah. Tapi takdir pun wis makar pula lah. Maknanya wis sah dengan makna dia. Kalau tak sah makna, dia panggil ngaruk. Takdir mengaruk. Habis itu. Sekat tu. Tu alamat yang ketiga. Tak ada payah apa ni. Tak ada payah. Hak ni mudah sekali. Pasal pagi saya lah. Alamat ni mudah sup. Kerana tanwin ni kadang-kadang dia tak berbaris hui tu eh. Kita tak boleh tengok. Tak ada tu eh. Kena un baitun kalau dia tak berbaris tanwin dak ni ha siaplah kita pun kira-kira teka mula-mula ngaji tu tanwin dak padahal dia tanwin dah tu tapi dah tapi alilan ni nampaklah dah tu
mudah sekali. Alamak hok mudah sekali bagi saya itulah. Ha, baris bawah tu kadang-kadang kena ada baris barulah. Ha, tu. Elalah. Alilah ni hok mudah sekali. Habis itu an alamatur rabi'atu dukhulu harfin min huruf. Masya-Allah takdir lagu tu comel sangat. Al-alamatul rabi'atu bermula alamat tanda yang keempat. Tanda yang keempat daripada berapa? Oh, banyak. Min alamat ismi juga lah. Ya hazah dah tu. Ya hazah. Kena takdir mari lagu tu. Al-alamatul rabi'atu ay min alamatil ismi. Ini orang pagi hazful hazful thani lidilalatil awwali alaihi. Ni kecek lagu ni ni orang panggil masuk lekat dah tu. Dia malah nak royak dah. Masalah nak royak dah. Orang panggil hazful thani hazah akan lapa yang kedua. Iaitulah min alamatil ismi hok hok belakang tu. Hazah. Sebab tu hazah. Lidilalati al-awwali kerana tak lupa pada hazah. Hazah akan yang kedua tu kerana menunjuk oleh yang pertama, iaitulah min alamatil ismi. Hok mula-mula di sini saat ni hok ada tu menunjuk oleh hok tu dilalak alai menunjuk atasnya al-sani ala hazfis sani. Ya kalau kecek sungguh ya kena lidilalatil awwali dilati zikril awwali alaihi alasar jadi ala hadfis sani. Ya kena pergi kat tu barulah ibarat ia lengkap. Hadfis sani lidilalatil awwali ini dilalati zikril awwali lilala alaihi alasar jadi ala hadfis sani tu menunjuk oleh sebutan apa yang pertama menunjuk di atasnya atas hazah lah apa yang kedua. Gerti tak tu? Kadang-kadang ia hazah sebut dah. Cuba perhatilah kita arak ni lagu tu. Kadang-kadang ia sebut dah. Lepas tu yang dua ia tak wayak dah. Muntak damage diri. No, hak atas tu kuat tak usiak dah. Hak tu tunjuk dah. Kata mungkin kena takdir lagu tu. Tu hak ni golib berlaku. Tapi ada juga jarang-jarang. Lagu mana? Hak mula-mula tak sebut. Tak sebut, tak sebut, tak sebut, tak sebut. Tiba-tiba mari yang keempat lima baru sebut hak tu. Maka bila tengok yang keempat, oh pehe kata, oh, hak satu, dua, tiga saat ni kena sebut juga. Tu orang panggil hazful awwali dililalatis sani alai. Hazah hak mula-mula kerana ada yang kedua ni menunjuk atas hazah yang kedua. Hak tu jarang-jarang ada. Tapi ada juga tapi jarang-jarang. Lagu tu cara dia. Kau cai mai? Kena orang suka senyum manis dah. Supaya dia dapat rahmat besar. Tu. Kalau dapat ni rahmat besar tu dia senyum gitu. Ya, yeah. Gitu tak? Nak pergi suluh kelong tengok tak? Yang ni, yang kata. Habis itu bermula alamat yang keempat yang ni min alamatil ismi bermula pipi orang ngatuk-ngatuk tu lagi tersuluh dah. Orang ngatuk-ngatuk pasal nak tidur dah. Kita suluh kelong hadap kok ya ustaz. Boleh tak? Boleh agak dah. Sekuat-kuat we orang tua tengok, nak ku duduk tidur. Tak patah dengan tang ngaji. Kena potong duit gaji dah. Tu. Bila gitu molat. Alhamdulillah ala. Boleh buka apa yang tak buka buka boleh dah. Buka lampu. Buka lampu. Api mari dah tu. Alhamdulillah. Tu. Tagi kita nak kerja pula. Hendak kerja. Alhamdulillah. Tengok tu dah.
Bermula alamat yang kepak, bermula tanda yang datang namu pak iyo, iyo tanda tu. Daripada segala alamat bagi isim ialah dukhulu harfin qabah. Ialah masuk, masuk ialah belaka tu. Dukhun dengan mana wujud belaka tu. Dukhulu harfin ialah masuk oleh satu huruf. Jangan banyak, masuk satu ya. Masuk so-so-so orang panggil. Masuk sekali semua mustahil. Masuk so-so, kawan ni boleh terima so-so ya. Masuk oleh satu huruf. Huruf tu min, yang adalah ia, ia huruf tu min. Ha, takde lah gitu pah, eh? Sipak tu. Harfin yang ka ini min. Ha, gitu. Masuklah oleh satu huruf yang adalah ia huruf itu min, setengah dari itu min tu orang panggil tab'id dah tu. Ya tak ada ayah pun. Kalau lepas pada min tu kena ke jamak, jamak juga pehe kata tab'id. Tu masuk oleh satu huruf yang adalah ia, ia huruf tu daripada segala huruf-huruf khafat. Min hurufil khafdi, daripada segala huruf-huruf khafat, huruf-huruf yang jadi sebab bagi khafat isim. Ataupun huruf jar pun orang panggil. Idapat gapo dah hang ni? Idapat gapo dah? Tanya nah tengok, tak percaya min. Tak percaya. Percaya ke nak kata nah ya ingat. Pada memang ingat tak? Idapat huruf kepada al-khafdi idapat apa? La ilaha illallah inna lillahi inna ilaihi raji'un. Tak boleh wayak lagi tu ke? Boleh mengucap inna lillah, maknanya mati dah berkali. Kerana nah, dia dapat apa? Dia dapat sabab kepada musabab. La ilaha illallah. Sengih dah. Kita usaha Nabi baik. Bisa sama-sama gerti. Bila kau gerti, ya kau rapat. Ni kau sengih semacam. Dah, ni dah. Siap juga. Lagu mana nak buat, eh? Lama ni. Gana gitu lalu, Ming. Mu tak ingat. Tu. Kadang-kadang tanda dah dah, tapi lupa. Rasa dia manusia dah. Itu tak? Rasa dia. Tak pengen, tapi yang lebih acak-acak doa lah. Kalau kita rasa lama, kena usaha cari dah. Orang panggil kena berpuang. Benda lain dah. Kalau ingin lama, kena usaha dah. Basuk ingin ke apa, kena kira dah. Makan tu makan ni, kena cari. Wah, kids meat ke. Wah, jabik ke. Amal-amal benda lepas tu. Zafaron ke, makan ke apa, laban ke. Tu. Apa saja nak menekak jadi power kuat sikit. Dan kita rasa kita lama. Tu. Ya kena gitu. Barulah. Orang ngaji ya kena lagu tu. Cari makin ni hok pesing tu. Makin ni hok menambah. Tergah. Tergah otak. Makin ni hok pesing tu. Barulah kita ngaji sedap. Habis itu. Kata musannif rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, masuk oleh satu huruf daripada segala huruf khafa. Hurufil khafdi. Hurufin hiya sababul khafdi. Takde lagu tu sokmo. Huruf yang ialah sebab bagi khafa. Habis itu. Masuk huruf khafa. Maksud dukhunnya ini wujud lah deh. Dukhun harfin min hurufil khafdi. Masuk satu huruf ya. Berarti kena kenal huruf pula kalau gitu. Nak tahu kata isim tu masuk huruf khafak, kena kenal huruf khafak juga. Sebab tu dia nak royak ke depan. Huruf khafak tu mesti mana mati, ada apa. Wang dah, ingat tak huruf khafak bang? Mau ingat tak? Cuba sebut. Min, ila, an, ala, fi, rubba, ba. Wa rubba, lepas pada rubba tu. Ayo tak sembo, ayo tak sembo. Ha, ya kata kalau bo ni berhenti ya dah. Lakah bo tu. Kah
lam dah huruf qasam ha tak tu tak saya sebut ba lagi kalau sebut ba tu dia nak reti dah wal ba'u wal kafu wal lam ingat gitu hok tu huruf ajrumiyah hok ni wajib ayat dah wajib wajib kena ingat wajib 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 fardhu ain Allah kata gitu hok dulu hok alfiyah ni sunat muakkad nak tak jadi fardhu kifayah pun gitu senang muakkad surat aini muakkad deh ini seling usah-usah orang ngaji ni usah ingat matanya berlaku ada lelaki-lelaki ni dah ngapa duduk dia ni ngapa saya-saya ngapa ingat hok tu wajib alim nahu ulama sebut sunguti sunguti dah saya cuba dah ingat ajrumiyah wajib alim nahu tapi bila ingat dah kena ngaji hok dia lah bukan tak ingat pasal duduk tidur bangun esok tu belajar pula tidur bangun belajar macam hok tu tak jadi apabila nak lain dia kena cari sebab juga harap serta ambil sebab lagu tu ngap ngaji-ngaji dia nampak ya buka masya-Allah sungguh ajrumiyah dia buka ya buka kalau orang hok ngaji nahu nak reti nahu ajrumiyah wajib wajib insya-Allah reti kalau reti nahu dah demo semangat mengaji kalau tak reti nahu demo akan khomalah mengaji khawasa habis semangat kuasa nak bini semaja eh nak cari bini tak ada lagi dah wei tak ada lagi dah wei nak hadap tengok mok pakai ha tu hok pasal malas tu hok belanja 200 be ngaji tak sungguh diminta nak demo kau tak oh boleh 200 300 lu kan mahal lu mahal pun lawe buat kan kita malas tapi kalau kita ada ilmu ilmu tu modal besar kita dah dah oh tak sih oh mahal dah oh oh tu kita nak heret anak demo masuk we masuk syurga. Tak itu. Kalau mahal dah orang so ha je. Bokek orang beli pula dah. Ada ilmu. Demo beli pula. Ha tu demo nak beli. Habis itu. Kata musannab rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi. Maka dia kata al-alamatul rabi'atu dukhulu harfin min hurufil qabli nahu. Ha di sana tak apa nahu cuba takdir sepo tak ni sikit nahu. Ha? Nahu tu khabar pun tak ada mazhab takdirnya. Wa misalu zalika zalika al-ismi alladhi dakhala fihi harfun qabdi tak apa dah. Tak saya tulis dah tu. Tak saya tulis dah. Gamuk sendiri nak suat semacam nak suat semacam kira metik lah kadang-kadang koyok besok membeletih juga weh tu benda yang mudah-mudah dia koyok sendiri sebab pisah back tu tu koyok sendiri pada dah lewah dia tak apa lah tolong koyok weh nak sekong weh tapi ni pisah pun weh koyok juga oh lima nak koyok juga koyok sendiri wajahmu tak ada koyok. Tu. Tu. Ah, kau tulis sendiri. Habis itu. Tu. Boleh tak tulis piang? Tulis boleh tak? Cuba tulis tak puas sore keluar mari. Mang, memang tubik. Tubik tak apa-apa. Ha. Tulis dia mau tengok. Lagi nak jepuk belaka ni ramai-ramai tu tiada tu kita nak jepuk. Ha. Misal zalika, kau tak tengok. Kau tengok juga mah. Amboi. Ha. Puno jiho bihi tengah jih big pol kelapa. Puno jiho. Ha. Misal zalika. Al-ismi Al-lazi ha, tak apa, tiru tak apa tiru. Ya-ya tu kena titik-titik dia. Tak malu apa. Oi titik dia.
Dakhala bihi. Oh, titik tu jangan duk hajar awak cek-cek gitu. Hajar tek-tek, jangan hajar cik. Harfu, harfun khafdi. Tu ayat imla. Harfu al khafdi. Lo ila idopa abe. Al. Tu harfun tu bidomoh gitu ya, tak kena tanwin. Lo apa ha? Tu tak bubuh tak apa. Buh tak apa ha, domoh. Harful khafdi. Tu dia. Tak apa dah tu. Nak tiru-tiru ni. Terima kasih, jazakallah khairan. Pahala usaha dia ni. Orang rumah pun boleh tiru-tiru tu, boleh pahala ke dia. Pasal apa nak ambil wakna tu pun hubung boleh. Habis itu. Tu misal zalika zalika alismi alladhi dakhala fihi harful khafdi. Nak ayat hak tu ya, misal bagi isim yang masuk padanya oleh huruf khafat. Tak ada masalah. Tu cara takdir mubtada. Kita ajar lama-lama akhirnya ni biasa. Jadi sepong bisa-bisa. Dulu rasa sepong dia. Lama-lama dia bisa. Benda baik ni. Jadi gambar sendiri cara otak letak ke dia tu. InsyaAllah. Tapi mula kena lagu ni kena tulis. Kena kira. Misalnya dia kata nahwu, dia nak misal huruf khafat. Tapi tak ada tak ada erah dia huruf khafat, dia tak takluk pula, kena cari kena tak muta'allaq mari kata. Padahal kalau misal huruf khafat saja, nahwu min wa ila wa an pun tak apa dah. Muka huruf khafat dah. Minan min minal baiti pada dah. Tapi tak ada erah, dia kena ada muta'allaq kata. Zahabtu, ha kau salah apa tu jadi mudhaf ilaih. Zahabtu minal baiti ilan madrasah. Madrasah ti. Zahabtu minal bait. Bait. Baiti ilan madrasah ti. Ti jadi yang ti yang panjang doa. Kan ada kita. Zahabtu minal baiti ilan madrasati. Ti tak ada ya wey. Tak ada ya. Minal baiti ilan madrasati. Gitu ya. Tau tak ikut ya. Baca punya. Kadang-kadang ha. Ngajar-ngajar ngongik-ngongik doa ni. Gitu. Habis itu. Ni lama dah ni umur ni waso ni umur sendiri. Ya waso lama. Sepas waso bias rasa hati tu nak cepat ada ni. Tapi tengok-tengok pokok tu. Saya tengok lagi. Tapi waso tak apa kalau lama punya tahqiq. Ya, tahqiq mudah-mudahan kita bina kuat di tapak ni. Tu atas pun tak apalah awak buat mudah-mudahan gitu tak apalah. Jangan kata tapak kemah dah. Habis. Maka dia kata zahab tu telah zahaba ni apa mana? Zahaba mana apa? Mana apa ni? Pergi. Alhamdulillah. Masya Allah. Jazakallah khairan. Telah pergi PMAD tu zahaba PMAD. Dia berhubung dengan tada memutahrik pa'in. Zahab tu telah pergi oleh aku. Aku gidah. Dia kata. Gidah. Aku gidah. Kecek pasal kita. Dah, dah tu kerti di madi tu. Gi tu zahabah. Ku tu. Tu. Jadi Melayu kita kecek. Pak E ambil letak dulu. Ku gidah. Lepas tu masa tu tak belakang-belakang. Ku gidah. Ku gi esak. Tapi kadang-kadang dia nak gi. Nak ambil letak di perat dah. Dia kira kat tu. Maka sini telah pergi dah aku. Telah sudah pergi aku. Sudah pergi aku. Sudah pergi oleh saya. Bahasa baru jadi jubur tu saya. Telah amma pergi. Gi daripada mana? Minal baiti. Takluk pada zahab tu. Tu tak apa lah ni.
aku gi mulai dari. Ha, kita lah mulai dari al-baiti, daripada rumah itu, rumahku barangkalinya. Aku pergi mulai daripada rumah tu, mulai dari. Ha, dari tu terjemah bagi min je, mulai tu takde makna yang mari. Makna bagi min tu pergi mula dari al-baiti, mula daripada rumah itu. Pergi tu ilan madrasati, hingga kepada atau sampai kepada sekolah itu. Sampai kepada, kepada terjemah bagi ilah ya, sampai ke tu makna dia. Nampak tak? Sampai kepada sekolah itu, aku mulai dari itu. Ha, maka reti di sini, bila ada mulai, ada hujung. Kalau tak ada, kena kira juga satu hari, kena kira wisuda juga. Kadang-kadang sebut mula ya, tak ada hujung, dia malah nak rayak. Yang kita tuju di mula ya. Kadang-kadang hujung ya, malah nak rayak, tak mari mana. Eh, nak pergi mana? Kadang tanya tengah-tengah jalan kan? Nak pergi mana? Eh, nak pergi kedai dah. Boleh tanya lagi tu, mari mana? Boleh tanya mari mana, tapi malah nak tanya lah. Kadang-kadang ya, nak pergi mana? Kadang-kadang tanya, mari mana? Oh, mari rumah. Tak tanya dah, kata nak pergi mana? Padahal ya, boleh tanya lagi. Pak, nak pergi mana? Lagu tu, ya lagu tu dah. Depan busana misah, so. Ingat Masya Allah tu. Dalam min depan tu. Fakullun minal baiti, ya kata, maka fakullun minal baiti wal madrasati ismun lidukhuli harfin. Tengok waktu tulah. Lidukhuli harfil khafdi alaihima. Ha, mari ala pula dah. Ikut, ya kata, ya dakhal api, dakhal ala. Tapi, Masya Allah juga, kecek pek arak ni. Yo kalau dah kholah ni, yo kau depan semata. Tapi kalau dah kholah pi tu, rolik ke yo pusing depek. Tapi kalau dah kholah ala, yo tak depek. Yo duduk depan juga, tapi yo tak depek. Nampak tak? Alih leh tu, yo depek lalu dah dekat rajlu. Yo masuk, masuk ke depan, tapi pi yang kau panggil. Masuk pada. Kalau masuk ala, masuk atas. Maknanya ke depan juga, tapi sengih sikit. Kecek lagu tu. Nampak tu dah? Eh tak? Kecek pair dia. Maka dia kata, lidukhu li harfil khabdi alaihima. Satu, Masya Allah. Wali wujudi alfi awalihima. La ilaha illallah. Tu. Ya Allah, ya Tuhan, bukalah mata hati kita semua ni. Winapok nahu, seperti kamu buka kepada amma, ya Allah. Pasal Nabi boleh hatik. Nabi kata orang beriman ni tak akan sepenuh iman kalau dia tak rasa win saudara dia tu dapat barang yang dia dapat. Maknanya dia rasa dia reti tu, dia rasa dia reti hatik orang lain. Kalau nak reti sorang tak sepenuh iman lagi, kena reti sorang aku ni. Tadi nak usahawi sarada boleh reti juga dah. Wang, kena wang. Jangan nak klik cak dah. Usaha mengaji, kalau dia mau tetap dengan khali, insyaAllah tetap sini. InsyaAllah. Dalam masa 2-3 tahun ya, mai rupa ni, 2-3 tahun ni, insyaAllah dapat pembuka air. Bukan aleng, tapi reti dia panggil. Mula reti, dia mula reti, ya boleh, ya pergi sendiri lah. Panah lah. Nak mengaji gapa-gapa. Dah. Biar dah. InsyaAllah biar dah. InsyaAllah. Demo nak ngaji agama sore tinggal. Ada lagi ke adik kakak? Adik kakak lah yang ngaji dah tak? Kita sore. MasyaAllah. Kena sungguh lagi lah. Harapan. Harapan baru. Tu. Yang ni Allah Akbar, MasyaAllah. Hot pacing anak sore tu sungguh sikit wey. Anak sore.
benih satu dah. Kalau mapuh, bukan mapuh. Sunpan orang panggil. Kalau banyak benih, kalau hok ni mapuh, hok ni boleh duk tanai lagi. Tak sunpan lagi. Ni ada satu dah benih. Kalau mapuh, hok tu mapuh. Tak ada dah. Sunpan. Nak khayai pan tak boleh lah. Yang lebih sunpan. Habis tengok dah. Fakullun. Tak silah ni. Nawi dia mau tulis sikit lah ni. Fakullun maka taprek pada nahu. Taprek pada misal. Maka bermula tiap-tiap mubtada tu kulun. Taksi dengan min. Min tu sifat dia. Muta'alak dia tu sifat. Kulun yang kainun min. Tu. Dia, bila taksi dengan sifat dah, ia jadi mubtada boleh. Walaupun isi nakirah. Fakullun maka bermula tiap-tiap. Yang kainun, yang adalah ia tiap-tiap tu. Minal baiti, daripada lapak al-baiti sendiri. Daripada, nak lapak je deh, ingat. Nak lapak je. Lama, nak ke makna. Daripada rumah. Bukan nak di makna. Daripada, lama mula daripada rumah pula dah. Ada tak si makna, kita nak. Kita naknya lapak je. Daripada lapak al-baiti, hok lepas pada min dalam misal dah. Wal madrasati atau pada al-baiti atau situ. Jadi tiap-tiap daripada lapa al-baiti dan daripada lapa al-madrasati, tiap-tiap daripada dua-dua lapa tu ismun tu khabar. Ialah isim. Ya kita dengan kulun ke? Mubtada jadi mufrad, maka khobar pun jadi mufrad. Tapi kalau dia kata gini, fa fal baiti wal madrasati, kata isman. Jangan kata itu. Bermula lapa al baiti dan lapa al madrasati, isim kedua-dua yang kena bagi rupa tu. Tapi ni kulun, ada arah mubtada yang bagi mufrad dah. Jadi mufrad khobar. Maka tiap-tiap daripada lapa al baiti dan al madrasati tu ialah isim tu. Isim tu wei. Tahu mana kata iseng kan? Iseng-iseng? Kerana? Boleh tak? Tak boleh lah kan? Iseng-iseng? Kerana masuk? Tak boleh. Tiap-tiap? Kerana? Tak nampak. Suatu masuk pula. Suruh naik. Lagi tulis sorang pula dah. Ding tak apa ding lah ding. Demo dua orang ni jadi berkeh. Nah. Mak alhamdulillah dah mak mari pergi tengok dah rumah dia. Sehatlah sikit cuma bomo duk tengok keadaan lagi. Pakak-pakak doalah saudara kita sehat afiah. Insya-Allah. Nak tulis apa? Nak tulis apa ikut. Pak ni besar ke kalau nombor buat natu? Tapi nanti dululah 4, 5, 6 tahun, 7 tahun, 10 tahun lagi nombor pun. Oh dia tu nak boleh makan uang tu apa tahun tanik? 7, 8 juga. 9, 10. Getah pun nak boleh buka 7, 8. Ngaji setahun dua nak pergi dah. Tak mak go. Wa inna ma molek kok. Oh mau molek kok. Semula-mula tu suka dengan titik back ni eh. Hajar. Syekh Abdul Qadir Mandili yang titik tapi. Yang buat kitab dia tek-tek. Dia kata Syekh kot mana jadi itu. Dia buh barang pun titik. Barang tak ada dia buh siap. Sebab ada MK dia buh barang. Dia mengajar belah-belah dia tulis dia buh.
Tak ada kok mana boleh buh hari apa. Yang dia kerti dah binal baiti yang menjeru tu dia khopak semata tak bubuh pun kerti dah ada haraja. Aha, dia kata ku bubuh tu kerana apa? Kerana lebih mudah. Bila kata nak tengok sekali lagi otak tak ada duk fikir huk baris dah. Ni kata pakai nak baca U ke A, pak E ke dok. Otak yang dah fikir dua kali. Teka duk baca kitab kosong tak ada baris ni, otak bagi dua. Satunya bagi untuk nak kira baris. Yang kedua bagi untuk nak kira masalah. Faham eh? Dia buat baris we siap dah. Tak kena duk gaduh dengan baris dah. Pakai kira masalah ya. Oh, nampak juga dia. Kau senang lah lah nak memang nak widi tulis. Ha. Siapa dia mandiri tek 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 tek. Ya kata takut. Orang lain semabuk. Semabuk pada huruf. Kita tek baik ni memang ni ni ni. Ni pi. Kadang-kadang orang belakang mereka tengok, ya kik gapo ni, ya apa ni, ya turi po situ, ya tanda kata apa. Kadang-kadang tukar sa ni huruf po situ taka sa kan. Cuba titik nyata lalu siap dah. Eh, orang okay, ku senar pun ku senar tak, eh, tak tak apa lagi royel. Oh, yeah. Ha? Ha, mari, mari, mari. Apa? Pehe kata susah. Ya dua, ya dua. Ya dua. Ya dua. You nak tiru tak leh ah. Oh, ya dua. Wa innamaka. Nak kata kena. Oh, seni. Wa innamaka la kullun. Minan minan min kullun kullun min lafzi albayti al madrasati kana kullun isman. Mudah mudah ya. Dan adanya, dan sesungguhnya, hanya sungguhnya adalah tiap-tiap daripada lapa al-baiti dan lapa al-madrasati itu isim. Sebab apa? Lidukuli. Lam takluk kepada. Lam takluk kepada. Kana. Ha, wipana takluk tak apa. Haa, tu. Kena fi. Oh, lupa nak habis masa dah lupa ku fi. Nanti-nanti semula. InsyaAllah. Ul ismun. Sebab apa? Lidukhuli harfil khabdi kerana masuk oleh huruf khafat. Masuk oleh huruf khafat atasnya. Nak kata gano tu. Huruf khopak tu, Masya Allah. Ya harfu ni, harfu ni isim mufrad. Tapi huruf khopak yang masuk atas keduanya bukan so. Ya dua. Min seekor, ila seekor. Kalau kira. Ha, tanggung di atas harfu idopak isim mufrad tu umum. Gitu. Al-mufradun mudab ya umum. Lidukhuli harfil khabdi kerana masuk oleh huruf-huruf khopak. Kena kata gitu. Masuk oleh huru-huru khopak. Orang kata, kena kata huru dua kali. Padahal harfu itu isim mufrad ya. Ya, isim mufrad. Tapi ia idopat kepada al-khabdi. Maka memberi pada umum. An-mufradu, an-mudafu, ya'ummu. Bermula mufrad, isim mufrad. Yang dimudaf, yang diidopat akan dia, akan isim mufrad tu umum ia. Jadi maksud umum. Maka sini boleh kita kata kerana masuk oleh huru-huru khabat. Huru khabat mana? Ilasa, minsa. Masuk oleh huru-huru khabat. Masuk-masuk alai. Takluk pada dukun. Dukun isim tapi ia masdar. Ia mengandungi makna dakhala dalam itu. Masuk dalam itu.
maka dia boleh takluk. Masuk tu atas kedua, alaihi ala awwalihima, salah tadi. Di atas awal bagi kedua-dua, bagi kedua apa? Hima rajab mana? Hima rajab mana? Al-baiti wal madrasati. Karena masuk oleh huruf khafak masuk atas kedua, atas lapa al-baiti satu, iaitu min masuk. Lepas tu lapa al-madrasati satu. Kalau kita nak becek sesuah, kita kata dilukuli min alai alai alal baiti. Dah itu ya. Wadukhuli ila ala alal madrasati. Itu kalau kira ya becek lagu tu. Tu. Habis itu. Nampak? Boleh? Faham tak? Ibu kau apa dah? Pula apa? Yang kata habis masa dah. Habis masa. Kita dah baca sebuah yang ni dah. Maknanya ayuhan walad, lepas tu buyah tu tak baca. Ya, masa pagi ni takut banyak kerja. Baca biar ada juga je. Habis itu lepas pada pulut ni kita buk semula. Kena azal tu, kena tak azal tu. Kena azal. Azal tu boleh pahala dah. Okay. Habis itu. Maka kata kerana masuk atas kedua. Wali wali wujudi alfi awwalihima. So lagi kali itu dua. Dua. Atau pada dukuli. Atau pada lidukuli itu tadi. Takluk pada tempat takluk saat ni. Ilat tu lah. Maklun alai tu lah. Takluk kepada kana juga. Oh saat ni dah. Jadi takdir so gomo dua. Dah. Sedah tu boleh dua ekor dah. Bok. Lepas itu takluk pada kana juga. Kenapa boleh adalah tiap-tiap daripada dua lapar tu iseng? Satunya kerana masuk huruf khafak atas dia. Dan kedua kerana liwujud dia. Hawa ni mari wujud. Tengok. Tu isyarat kata dukun ni bermakna wujud. Dulu pada alamat salisah dia kecek dukun kan. Duku li al. Dia lah tak dulu. Ni kata wujud di al. Tu pandai cari tu. Orang ngaji kenapa nak kira lagu tu? Cara lagu ibarat, erti ibarat. Kerana ada alif lam. Kerana ada al. Ada di mana? Fi, tak lupa ada wujud dah boleh. Kerana ada lapak alif lam tu. Ilopak kosak lapak al tu di mudhafu ilah. Kerana ada alif lam. Ada-ada. Fi awwalihima. Pada awal. Bagi kedua-dua. Bagi kedua apa? Lafzi al-baiti wan madrasati. Itu dia. Ada alih-alih pada awal-awal lapar tu. Ya kalau kira sungguh awalihima ni, ya kena kecek. Hima rojok kepada baitin wa madrasatin tu. Kalau kira-kira sungguh. Sebab apa? Sebab ada alilai pada lapak al-baitin. Bukan ada alilai pada lapak al-baiti. Kalau ada alilai pada lapak al-baiti, jadi dua kali alilai. Faham tak? Tapi tak apa-apa kira. Mudah-mudahan ni. Nampak tak? Tu. Tak suka saat ni, kalau saat ni masuk alih-alih tu senang eh. Dia kata, liduku li alpi awaliha awaliba. Pada lapar awal lapar sendiri. Dia kecek lapar, tak ada apa lah. Tu. Pi awalihima awali baitin wal madrasati tu. Nah, madrasatin tadi tu. Ha, maka sini kita reti kata isim ni boleh kita tahu dua alamat lalu dah. Isim ni kadang-kadang berhimpung dua alamat pada dia. Kadang-kadang satu isim tu reti dua alamat alilai pada dia. Ne, alilai pada dia.
Harpa Raja buat ada. Kopak buat ada dia. Haa. Belak dah. Nampak? Kadang-kadang. Nah, tengok kalau itu buat-buat gini. Betul ni. Kita ngarek. Betul walidukhuli ni. Kauluhu buat kita. Kauluhu walidukhuli ila akhiri asyara asyara syarihu asyara bihi ya apalah asyara bihi syarihu asyara bihi syarihu ila anna alisma nak kata ino qad yajtami'u tajtami'u fihi alamatan fa aksaro betul fa aksara ni sebenarnya isyarat dah kita tulis gitu ya sebab ya di kata a tu bukan isyarat kata aksat lagi dia isyarat kata dua ya tapi kadang-kadang ya ada lebih kadang-kadang satu isim tu dua satu alamat ya tanwin misalnya dia baitun qala rajulun ha tu tanwin kadang-kadang qala rajulu alif lam nah minal madrasati haraja alif lam kopak selagi sebenarnya bagi bawah di sini mesti lewat dua ya deh walilukuli al fi awwalihima lepas tu boleh buat satu lagi tu boleh buat satu lagi lepas tu wali wujudil kasrati fi akhirihi buat tambah so lagi wali wujudil al fi awwalihima ay waliduhu waliduh wa ada wali wujudil kasrati fi akhirihi fi akhirihima satu lagi dia nak buat dah so boleh Allahumma afta' alaina futuhal arifin wa hibzan mursalin Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hibzan mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahim alhamdulillah sekat dulu adalah tu ha kemudian musanna nak ayatlah huruf khofa ada banyak mana wa huruful qabdi ya min wa ila wa an wa ala wa fi min makna po ila makna po an makna po ha hok ni tak leh pelak ni hok ni penting juga ni ha tu ya masyaallah ya syarah dia tak ya molek
Isyarah dia. Kalau muktasar ni ya, ya wak mari ya. Harajat kalau isyarah pun ya wak gitu ya. Tak wak makna bagi dia dah. Makna bagi dia ni kena tengok oleh hasiah. Bawa wak makna dia. Tapi ni seolah tak ambil hasiah mari tek mari capo wak syarah. Wak makna sikit-sikit. Kurang sikit-sikit. Wak makna sikit-sikit. Ha tu kelebihan kitab tu Fathussaniyah. Sehingga kita ya digerti. Nak tahu payah sangat tak? Nak kata jadi mudah pun. Mudah juga. Cuan-cuan lah dia rasa kena kira. Cuan-cuan rasa eh jadi mudah ya. Jadi rasa tak ada nak jemu. Tak ada nak jemu. Haa. Haa. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. A'uzubillahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Salatu salam ala syirafil mursalim wa ala alihi wa sallam. Allahumma inna na'uzubika min ilmin la yanfa. وقل بالله يخشى وعمل لا يرفع له إلى سيئة نسألك علوما نافع رزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.